dalam pagi membangun bibi. That's because I want the customers to feel comfortable and cool. That's true. Ya Allah, bangganya saya bibi-bibi ni semua dah pandai dah ni. Okey, untuk speaking class kita hari ni dah selesai. Nanti kita sambung lagi, okey? Terima kasih. Ha, lepas ni bolehlah kita praktis cakap dengan Mak Saleh kan, Bibi Rata? Ha, boleh juga tu. Ni, kalau pergi kedai runcit kan, ha, cubalah speaking dengan toki kedai tu pula. Oh. Macam banyak asli tu. Mama, macam ramai orang je kat dalam. Samarinda, kain Samarinda. Wah. Samarinda darilah seberang. Ui. Madam, may I help you? Thank you. It's okay, let me help you too. Oh, you too? Yeah. Thank you. Okay. Madam, what's the difference between the Western philosopher and ours? Jam sudah 6 pagi, membangun bibir.